Sekurang-kurangnya 5 ke 6 das tembakan dilepaskan oleh suspek menggunakan senapang yang menyebabkan 3 termasuk 2 kanak-kanak cedera di Kampung Lok Urai, Pulau Gaya pada Rabu. Ketua Polis Daerah Kota Kinabalu, Assistant Commissioner Habibi Majinji berkata, siasatan awal mendapati seorang lelaki berusia 30-an yang menaiki bot pam dipercayai melepaskan tembakan ke arah jambatan di kampung itu. Menurut beberapa saksi kejadian, suspek dari arah bot melepaskan 5 ke 6 das tembakan dipercayai menggunakan senapang laras panjang. Namun pihaknya tidak dapat pastikan jenis senapang yang digunakan suspek. Beliau berkata demikian ketika ditemui di Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kota Kinabalu pada Khamis 6 Februari. Habibi berkata pihaknya sedang mengesan suspek yang dipercayai bersembunyi di kawasan Kampung Pondo, Pulau Gaya.